Assalamualaikum. So, this week kita kembali lagi dengan rancangan Nak Beli. Her TV pun ada launch new apps which is Her TV apps. So, kalau korang interested dengan this app, korang boleh terus download dekat Google Play or App Store. Memang available and just type dekat search bar tu, okay? Kalau korang nak tanya apa-apa ke kat chat room ke, bolehlah type-type sini sebab saya akan layan korang. First item, this is the velvet bag. As you can see, kalau I pakai pun dia around my waist. This bag memang ringan, dia jenis tak berat langsung. Kalau korang nak pakai for casual things pun boleh. Harga dia memang murah je, harga dalam RM35, ha, less than RM50, less than RM40. RM35 je, mana nak cari handbag murah RM35 yang memang velvet type kan? Ha. Jangan lupa cepat-cepat beli sebab my followers kata memang diorang nak book awal-awal. So yeah, move on to the next item. I ada hoodie. This is a crop top hoodie. I memang kalau shopping, I pergi dekat H&M je memang. H&M sebab dia ada banyak sangat hoodie yang cantik-cantik, crop top. Korang nampak macam pendek kan sebab it's a crop top. But then korang boleh pakai something dekat pinggang korang like macam ikat something ke, that baju kind of thing. Kalau korang nak pakai skater skirt pun boleh. Siapa yang memang follow sub, sub kalau pakai this kind of thing memang pakai dengan skater skirt so that you memang matching lah. So you don't have to worry akan ternampak ke benda ke. And kalau nak pakai this thing, pakai inner kat dalam. Jangan lupa beli. Yang ni yang paling orang banyak tanya sekali. I tak muncul lagi dalam this thing pun orang dah tanya lagi pasal benda ni. Memang dia tanya, Kak Asal bila nak pre-love benda ni semua tu, okay? Semua produk wanita je, haa. Alah, semua produk wanita tapi korang bolehlah beli untuk ibu ke, kakak ke, adik ke, don't worry. Okay. This is the second item. This is also a crop top. Crop top ni warna grey. I dah ada banyak crop top warna kuning. Pakai dengan skater skirt or something dekat pinggang tu, okay? Dia punya material memang high quality sebab saya tak suka crop top yang jenis nipis-nipis kan. By the way, this one RM30 je. Ni RM30. Yang this one pun RM30 juga. Kalau korang beli dua baru RM60. Tak sampai 100 pun. The next thing is warna merah lagi. Tapi this is a bomber jacket. Korang boleh pakai dengan t-shirt kat dalam. Anything lah, sweaters ke. Sebab this thing pun dah tebal but ikut korang lah nak pakai macam mana. Dia macam besar sikit lah in real life lah. Ha. Tapi material dia sangat bagus sebab tu I beli. And nak book dulu pun boleh. Tapi yang ni pun ramai orang tanya juga sebenarnya dekat personal IG I lah. And yeah. Yang ni RM30 juga. RM30. Still belum over RM100 lagi. So yeah. So the next thing is long sleeve. Yeah. Ada thing that I suka about this one. Sebab I tak suka pakai simple-simple sangat. It's not that nice. This one free size tau. And then dia punya kain pun memang tak jarang. Kalau memang tak jarang. And tak panas langsung. Kalau korang nak pakai ni dengan jeans biasa pun boleh. Okay. RM30 juga. Mostly my items RM30. Below RM50. Below RM40. So yeah. Okay. Share-share. Jangan lupa share link. Dan dah masuk balik tu jangan lupa share this link balik. Okay. Pakaian lelaki ada ke kat sub? Lelaki tak ada, perempuan ada sebab I perempuan. Okay. This thing pula, this blouse. Okay, macam same situation. I nak shopping. Tapi I tak try. I mean, I beli terus bayar. Again, malas lagi. Okay, that's why asyik tersalah beli je. I ingat, I nampak patung tu nampak pakai cantik je kan. Macam lawa lah. So, I teruslah beli. Tengok-tengok sampai rumah besar sebab saya pakai size S. Ni pun RM30 je. Dia tak ketat. So siapa yang tak suka pakai ketat-ketat memang tak boleh tu. And dia ada details, ada pulls dekat baju ni. Memang baru lagi lah, tak pakai langsung. Sebab I test je time balik rumah tu memang tak kena. So I feel love je. Okay, the next item pula. Ni off shoulder blouse.
Yang ni pun I ambil lepas tu terus bayar. Lepas tu ni okey, tapi the thing is I malas nak pakai inner, that's why I tak pakai-pakai lagi sampai sekarang. Yalah, kalau pakai inner macam dua lapis, that's why I malas I tak pakai. Warna this thing I beli warna hitam sebab lebih cantik warna hitam, sebab kalau warna lain dia akan nampak komod. Kalau warna hitam dia tak nampak komod tau. And it's long sleeve one. Yang ni korang pakai inner putih ke hitam ke, dua-dua boleh, tak kisah. Kalau korang nak beli semua item ni, korang boleh beli dekat sabrina.nakbeli.shop. Okay? Nanti korang boleh tengok-tengok dekat website tu. Okay, jap. By the way, I nak cakap thank you so much to Muka and My Motor sebab sponsor testing. Thank you. Okay. This is a jumpsuit. Korang nampak macam besar kan? Sebenarnya dia tak besar pun. This thing korang boleh cerutkan, so dia akan mengecik kat pinggang. Sebab I pakai ni time photoshoot. Photoshoot sekali je. But then I dah tak pakai lagi lepas photoshoot tu sebab I tak berapa minat jumpsuit. Tapi I beli sebab nak cuba. Dan ya, siapa yang tinggi-tinggi sub around 1.5 something bolehlah beli. Dia dalam baby pink. Ya, yeah, baby pink. And Ya, nampak macam besar but dia tak besar pun sebenarnya. I tak tinggi pun, tapi kalau I pakai ni, I pakai dengan heels memang nampak cantik. Sebab kalau pakai dengan sneakers ni macam lain macam kan. Dia macam pakai jumpsuit dengan sneakers. No. Okay. Yang ni kalau tu korang pakai dengan long sleeve. Long sleeve, not shirt. Dengan panjang punya baju. Putih ke? Tak kisahlah, kalau yang ni pun korang, ni kan macam baby pink. Dalam dia korang pakai warna putih, kasut korang pakai warna baby pink juga. Cantik. I pernah pakai macam tu. Okay, ni this is my favourite. My IG pun naik sebabkan skirt ni. Biasa korang pakai skirt yang macam jenis biasa-biasa je kan. Dia macam bila pakai tak letak. This one tak. Sekali korang kibas naik, memang macam princess gila, memang cantik. This one RM40 je kalau korang nak beli. I pakai sekali je. Lepas tu I tak pakai dah sebab I tak into skirt sangat. So that's why. Okay, I ada dua baju untuk raya untuk korang. Yang ni warna green. Again, I tak berapa suka warna green but I tak tahu. Okay, this one kan kalau korang pakai dia tak panas tau. Harga dia dalam RM75 je. Still tak over 100 lagi. Dia ada zip kat belakang so korang tak payah risau macam nak pakai macam nampak ketat ke benda. Dia ada zip so korang boleh buka je zip ni and pakai macam biasa. Ni baju raya I tahun lepas tau. Dia tak jatuh tau sebab dalam ni dia ada macam this thing. So bila korang pakai dia akan kembang. So bolehlah feeling ala-ala princess like I did masa hari raya hari tu. Kalau korang tengok cutting belakang pun, dia tak londih ke apa ke. And this details lagi buatkan baju ni pop out. This one is RM70 je. You boleh try tengok-tengok. Okay, dekat nak beli. I nak cakap pasal this bracelet. Okay. So you can see, this is the box. Memang cantik. Ni bracelet je. Okay, dia macam ada batu-batu tau. So kalau siapa yang suka jenis nak macam mana nak bling-bling, or you can just buy for first hari raya, pakai dengan baju kurung, pakai dengan kebaya and so on. Pakai macam biasa-biasa pun boleh juga actually. Okay. Okay, cara nak buka senang je. You guys akan dapat this tali and then you boleh susun. You nampak kan? This one kan macam ni dia ada banyak-banyak. And then you boleh susun sendiri. Tak kisahlah you nak masukkan yang purple dulu ke macam I buat ni. And then you nak masukkan the simple one ke putih punya. Sekejap ya, yeah, I masukkan. Bracelet ni memang cantik pun. I rasa I pun nak ambil satu nanti. Okay, this thing kan? Macam ni. Tak kisah you nak letak ni kat sini ke, ni kat sini ke. Boleh, sesuka hati you lah. Okay. Memang cantik. And kalau korang beli this bracelet, korang akan dapat free tote bag. This tote bag nanti I akan sign. So, you tahu you beli ni and dapat ni for free
untuk RM49 sahaja. Okay, you boleh beli listing and then you akan dapat this one. I boleh buat banyak lagi tau. Kalau you guys tak suka this one ke, I boleh tulis apa-apa je yang you guys nak. Nama korang ke. Okay, jangan risau. Okay. This cheap. Cheap box. So pretty. Okay. Again, I nak cakap thank you to our sponsor, which is Muka Serum. By the way, I memang guna this serum. Diorang pernah buat review dengan I. I sendiri pakai sebab yelah, remaja kan ada macam breakout kat muka, jerawat and so on. This thing memang helps. Terutama sekali for scars. You guys boleh beli benda ni. Dia bukan je mengecutkan jerawat ke. You guys punya bila you dengar macam ni, picit jerawat ke apa kan, dia boleh hilangkan dia, bekas jerawat. Okay. Thank you juga to my motor. Thank you. Alright. Okay. Kita ada juga pembeli lain. Hi Liana Shazwina. You beli H&M Grace hoodie sweater. This one. Okay. You pun suka this one. I pun suka this one. So nanti kita bolehlah pakai sama-sama. I pun ada macam ni juga. Cepat bayar, cepat dapat tau. Nanti bolehlah you pakai awal-awal. You pakai time raya ke. You suka you lah nak pakai bila-bila. You beli kan? Before this session end, I nak beritahu jangan lupa beli all of this item. Baju, blouse, skirt, baju raya and this bag. And jangan lupa juga for this bracelet and akan dapat free tote bag. Okay, kalau korang nak beli, once again, pergi ke sabrina.nakbeli.shop. Okay, thank you.